Tuan-tuan, perkara yang saya dan tuan-tuan berseri nikmat yang Allah bagi pada saya dan tuan-tuan hari ini, boleh menyebut nama Nabi SAW bila-bila masa. Kita boleh mendendangkan selawat kepada Nabi SAW bila-bila masa, bagaimana kita suka. Kita boleh kibarkan nama Nabi SAW dekat mana-mana. Tuan-tuan, ini nikmat yang mana kita nak kena rasa syukur. Hari ini orang kata majlis maulid zaman Nabi tak buat, disebut oleh tuan-tuan guru kita sebelum ini. Zaman Nabi tidak dibuat, tuan-tuan. Zaman Nabi SAW di hadapan mata mereka. Sahabat melihat Nabi SAW di hadapan mata. Sahabat bau-bau badan Nabi SAW. Sahabat melihat pergerakan Nabi SAW. Bahkan tidur mereka pun mimpi Nabi SAW. Tuan-tuan, bagi sahabat tuan-tuan, majlis maulid ini bergerak dalam darah-darah mereka. Kecintaan mereka terhadap sebutan nama Nabi SAW bergerak dalam darah-darah mereka. Sehingga mereka tak perlu lagi nak membuat majlis khusus macam kita nak buat hari ini. Tuan-tuan, kita berhajat kepada majlis khusus untuk menyebut nama Nabi SAW. Inilah majlis khusus yang saya dan tuan-tuan wajib. Wajib untuk kita hadir majlis-majlis macam ni untuk datangkan mahabbah ke Rasul. Tuan-tuan, hadaf agama ini, dasar agama ini adalah Nabi SAW. Inilah satu agama untuk usul kepada Allah, hadafnya adalah Nabi SAW. Untuk sampai kepada Allah SWT, tak ada cara lain melainkan dengan mengikuti Nabi SAW. Sahabat RA nampak perkara ini dalam kehidupan mereka, sehingga mereka tak nampak cara lain melainkan mereka buat hubungan dengan Nabi SAW. Tuan-tuan, Allah selesaikan segala urusan sahabat dunia dan akhirat, urusan dunia dan akhirat mereka dengan Nabi SAW.